Minggu ini, kembara saya masih lagi berlega di bumi New Zealand. Kali ini, destinasi yang dipilih terletak di middle of Middle Earth. Merupakan bandar kedua terpadat dengan populasi hampir setengah juta penduduk. Ia terkenal dengan julukan The Coolest Little Capital in the World. Assalamualaikum, saya Qi Razali dan berjumpa kita lagi dalam rancangan The Streets. Untuk episod kali ini, saya masih lagi berada di New Zealand tapi dah selamat tiba di Wellington. Ada banyak nama lain Wellington ni kan. Antaranya Windy Wellington sebab dia memang macam ni, berangin. Dan juga dikenali sebagai Wellywood sebab pengarah terkemuka dunia Peter Jackson yang buat Lord of the Rings, Hobbit memang tinggal dan diam di sini. Jadi untuk episod The Streets kali ini memang menarik. Jangan ke mana-mana. Kita teruskan pengembaraan The Streets. Terdapat pelbagai jenis pengangkutan di kota ni. Selain menaiki bas atau tram, ada satu lagi jenis kenderaan awam yang sangat klasik. Ni dia. Ni salah satu aktiviti lah kita boleh buat dekat sini kan. Naik cable car. Cable car ni akan bawa kita ke Kelburn kat atas sana. Kelburn tu kira macam student-student naik sebagai pengangkutan awam kan. Naik sampai ke Victoria University kat atas. Jadi kita naik atas ni, kita tengok dia punya pemandangan, dia punya view daripada dalam cable car. Nampak ni, sekarang ni kita kat dalam cable car. Jadi ni dah dia antara aktiviti kita boleh buat kat sini. Kalau macam kat Malaysia, cable car ni dia lebih kepada rekreasi kan. Tapi kat sini digunakan sebagai pengangkutan awam. Biasanya student-student lah naik kan. Dia akan berhenti dekat stesen-stesen dia. Dan kat atas tu, dia ada Victoria University. Jadi kita naik, tengok, kita menikmati pemandangan Wellington daripada atas. Wellington Cable Car yang berusia lebih 110 tahun ni menghubungkan bandar Wellington dengan 3 perhentian utama. Harga pakej tiket bermula dari 14 hingga 28 New Zealand dollar untuk 10 laluan. Apa ada kat sini? Ni dah dia, kita dah sampai di puncak Kelburn Hill. Sebenarnya saya naik atas ni pun ada tujuan saya sebenarnya. Saya nak jumpa kawan lama yang dah belajar kat atas ni di Victoria University. Dah 7 tahun dah dia kat sini, lama dah tak jumpa dia. Nama dia Zaid. Dia kata, naik Zaid. Panjang umur Zaid, apa khabar Zaid? Assalamualaikum. Salam. Sihat. Sihat kan? Alhamdulillah sihat. Macam mana Zaid? Keadaan kat sini okey? Okey lah. Cuma ini mendung sikit lah. Tapi kat atas ni, apa orang kata, atas ni tadi kalau naik cable car ni ke Bukit Kelburn ni ke main campus Victoria University. Tapi campus saya kat bawah. Memang student selalu guna lah nak naik. Dia memang dia punya kira macam public transport dia juga Dia ada discount lah, khas price untuk student. Ni lah Wellington, kecil je bandar dia, tak besar. Kan kalau kita tengok pun dia macam dekat tengah kan. Dia macam dikelilingi oleh gunung-gunung, bukit-bukit apa semua kan. Jadi dia punya penempatan dia tu macam mana? Memang berpusat kat tengah macam tu je lah. Wellington ni dia, kawasan bandar dia kecil tapi dia kecil dan compact. Sebab dia surrounded by bukit ni dan bukit ni pula dia panggil sebagai town belt. So maksudnya kita tak boleh bina rumah kat dalam town belt ni. Jadi apa orang kata development tu dia stop sampai dekat bawah-bawah bukit ni je lah. Kau lepas ni buat apa? Aku ada training lepas ni. Ada training circus. Circus? Training circus? Kau buat apa kat circus? Aku buat part-time terapis dengan Wellington Circus Hub. So aku ada training. Serius lah? Kira orang kata for fun lah. Bukanlah nak jadi orang kata performer. Tapi hari ni Jumaat kan? Aku ingat aku pergi training kejap. Lepas tu nanti aku pergi semalam Jumaat. So kalau kau free nak ikut, boleh lah aku tunjuk sekali. Boleh juga. Jom. Gerak Okay, jom. Zaid sudah 8 tahun menetap di Wellington. Katanya, budaya dan cara hidup masyarakat tempatan yang tenang dan penuh civic mencuri hatinya. Arkitek muda berasal dari Semenyih ini turut berkongsi cerita menariknya sepanjang berada di sini. Walaupun dia agak sibuk hari ini, Zaid telah aturkan untuk bertemu dengan rakannya, seorang aktivis seni di Cuba Street. Untuk memulakan pengembaraan The Streets di Wellington, sekarang ni saya berada di Tiaro Park, depan dengan Opera House sebab saya nak jumpa dengan salah seorang kenalan saya kat sini. Dia, Mr. Drew ni dibesarkan di Wellington ni. Jadi untuk memperkenalkan kita, tunjuk-tunjuk kita, jalan-jalan kat kita kat Wellington, dialah. Inilah orangnya, Mr. Drew. Hi, thank you so much. It's funny weather. It was
hot and sunny just then. Now it started raining. That's Wellington. Ah. That's Wellington. Okay. Well, I'm going to show you around. We're going to go up into Cuba Street, which is very close to here. Right. So let's just jump straight into it. Excellent. Which way is Cuba Street? That way. That way? Yes. Let's go. Semenjak kewujudannya, Jalan Cuba sering menjadi tumpuan ramai. Ia merupakan hub bagi jiwa-jiwa artistik dengan deretan kedai vintage dan kafenya yang unik. Setahun sekali, ia menjadi tuan rumah bagi sebuah festival terkenal dan Drew inilah antara penganjurnya. If everyone comes to Wellington, why is Cuba Street the centre of it all? Why is that? Well, I mean, there's a long history of Cuba Street being the centre of entertainment and the centre of things that are good in life. So it's always had a very strong fashion industry. You know, in 1860, the first sewing machine came into Cuba Street. So, and still there are lots and lots of fashion shops here. New Zealand and Wellington, we have earthquake, and so some of the buildings fell down and then they got rebuilt. So the buildings in Cuba Street have all been built at different times. A lot of these buildings now have earthquake restrictions on them, so the owners of the buildings need to make them more earthquake-free. That's really a cool outlook on life, you know? Like you just live your life and just accept whatever happens. That's right, and you make the most of your life. Yes. So I think that one thing about Wellingtonians is that they always make the most of what they're doing. Okay, let's talk about Cuba Fest. You're going to organise that in a couple of weeks' time. Yes, so what's going to happen and what is the Cuba Fest? Well, Cuba Duper is a celebration of Cuba Street and all of the wonderful things that are about Cuba Street. Right. And so Cuba Street has things like great restaurants. And so we're going to create a street food festival. Wow. And all the restaurants are going to bring out their food out onto the street and then serve people as the crowds as they walk up. The whole concept is to surprise people. Dalam masa 2-3 minggu lagi dia ada buat macam Cuba Duper Fest ni. Dia macam pesta jalanan, pesta seni jalanan. Dia ada muzik, dia ada makanan, dia ada seni. Jadi dia kata untuk meraihkan kehebatan Cuba Street dan juga memperingati sejarah Cuba Street. Ratusan tahun dahulu, tempat ini merupakan sebuah kawasan pelabuhan yang sibuk dengan aktiviti perdagangan. Drew menunjukkan saya bukti tinggalan sejarah hub seni ini. And this is why Cuba Street is so important because it's the first place that people landed. I see. Kalau ikut sejarah Cuba Street ni nampak ni, shoreline pada tahun 80-an, 1840. Dia punya pantai dia sampai kat sini. So jadi kapal-kapal semua berlabuh dekat sini je, tak ada apa kat sini kan. Lepas tu ada gempa bumi semua, dia tambak balik ni semua. Itu sebablah Cuba ni jadi pusat segala-galanya sebab bila kapal berlabuh kat sini, semua aktiviti berdagang apa semua di sini. So this is the Cuba Duper poster. And you can read it both ways. So it goes Cuba Duper, and when you turn it around, wow, it goes that's Cuba really Duper, cool. which is why we have this that way and this upside down. You can put this poster either way. Okay, cool. Nasib kami agak baik. Sambil berjalan di pinggir lorong kota, Drew menemukan saya dengan kenalannya, seorang pelukis muda yang aktif dalam pembangunan seni tampak di Cuba Street. Hai. Ini rumah dia dan studio dia. Sempoi kan? Hai. Hai. Okay, ni nama dia Lance. Lance ni dia ada coffee shop kat bawah tu nama Little Thunder. And tadi Drew kenalkan saya dengan dia. Tell us a bit more about this space. This space? Yes. It's got quite a lot of history to do with artists. There's been several painters and musicians come through here. Bangunan ni pun antara bangunan yang terawal kat sini dah 110 tahun. Katanya bangunan ni dibuat oleh panduan-panduan. Semua dia punya batu bata kat luar ada anak panah. Itu tandanya panduan yang buat. Setengah daripada pelukis-pelukis yang dah terkenal sekarang ni pernah duduk kat sini. Jadi yang baru-baru nak naik ni orang datang sini untuk ambil inspirasi lah. Dia kata malam-malam dengar bunyi angin, bunyi hujan. Dapat inspirasi lah buat lukisan. Katil dia, tempat tidur dia kat atas ni. Ni rupanya rumah dia orang sempoi je. Sebenarnya katanya orang yang tinggal kat sini sekarang, ni Miss Joanna. Dia musician lah, Joanna and the Mystery. So kat sini dia punya tempat dia berlatih
Jamming ah. Apa? You want to do something for Cuba Yeah. with this space? I think it'd be nice to open up this kind of mysterious door, put on a few renegade shows. Dia kata untuk Cuba Dupa yang akan dikelolakan oleh Drew ni. So dia nak buatkan ni macam gig kat sini lah. It's Cool about thing. discovering new places. So Yeah. not many people know that it exists. They see the outside, Yeah. but they don't see inside. Small information that adds value to TV. Thank you so much, Lance. Oh, you will. Alright, I wish you all the best. Thanks, Lance. Dengan pengenalan singkat bersama Lance, ia mengimbau kenangan bersama rakan seniman jalanan yang saya kenali di Melbourne dahulu. Sifat merendah diri dan rajin memang menjadi pegangan hidup setiap insan di sini. Saya masih lagi berada di Wellington, ibu negara New Zealand. Kembara saya menemukan dengan sekumpulan remaja yang sedang asyik bermain dengan papan luncur mereka. Sekali sapaan dah pun mesra. Friendly betul orang kat sini. What, do you want me to stack one deck, two decks, or you want me to lie down? You be able to jump over me? Yeah. You sure? Yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kecil gila. Wow! Dude, that's awesome, dude. Inilah dia, the street. Jumpa dengan mereka ni memang mengingatkan saya zaman remaja dulu. Penuh adventure dan kisah gembira. Angin di sini memang kuat dan ada kalanya rasa tidak selesa. Jadi nak lari dari kesejukan, saya ke gymnasium untuk bertemu dengan kawan saya di sini. Zaid ni dah 4 tahun menceburi aktiviti sirkus. Kini dia giat mempersiapkan diri bagi menjayakan persembahan sulungnya tidak lama lagi. Tak apa. Ini benda serius ni. Macam boleh patah ya tulang. So ni circus space. Tempat ni run by Wellington Circus Trust. So siapa-siapa pun yang berminat dengan circus boleh datang sini. Tak kisah level apa pun, beginner ke sampai advance. Kat sini kau boleh train lah. Ada cikgu-cikgu dia lah, ada expert dia. Ada cikgu dia, dia orang ni memang kira professional trainer circus punya performer dengan circus punya athlete lah. So kat sini ada macam-macam, kau boleh belajar juggling, boleh belajar hula hoop, boleh belajar routine, adagio, trapeze, aerial, water panggil Chinese pole, banyak lah sini. Macam dekat New Zealand ni, circus tu aktif lagi ke? Pusing-pusing lagi ke yang kemah-kemah semua tu? Dia sekarang ni, dia dah ada juga yang macam tu, tapi sekarang ni dia lebih kepada macam dance punya troupe ataupun macam dia orang set up untuk festival ke, macam tu lah. Okay, pergi, boleh kita tengok, tunjuk sikit, show some skills. Lah sambil dengan apa, sambil boleh buat apa yang kita minat, sambil tu dia boleh buat. Jadi sambil senam kan, yelah riadah tu penting kan. Kami meneruskan pengembaraan, kali ini ke pusat bandar. Terdapat beberapa masjid di sini, namun Zaid mencadangkan saya untuk ke Central House yang terletak di 26 Brandon Street. Di sini terdapat sebuah pejabat yang diubah suai menjadi ruang untuk bersolat. Walaupun tak sebesar mana, ia tetap menjadi pilihan Muslim yang berada di kawasan sekitar. So it started off in 2001. There's a lot of Muslims in Wellington actually, and a lot of professionals as well. At the time, 2001, we only had one mosque here. I see. And from the city, the central business district, it takes about 20-30 minutes to go there. And by the time they get there, they want to have enough time in their lunch break. So my dad had this space here. We actually started off with only about 6 or 7 people. Initially in 2001. Wow. Alhamdulillah, now, as of last week, we recorded 170 people. Wow, We've been it's a growing number, yeah. We've been growing a lot. I mean, we have obviously, like I said, the professionals coming in. That's probably the most, and also a lot of students. There is prayers held at the university, Right. but a lot of them prefer coming here just because it's nice and quick. Yeah. Again, they don't have much time. Right. In between classes. The professionals, yeah. Exactly, The break is like short. Exactly, the People won't break is understand. Yeah. So how is Islam in Wellington again? Do you have new people converting? Absolutely. We have a lot of reverts. You know, we have our indigenous people here, the Maori. And as of the last census, we have 450 Maori Muslims actually. Wow. So a lot of Europeans. And I'd say in terms of Wellington especially, Islam is growing, heavily growing.
They have a lot of places that are going halal as well, Right. just because of the growing demand. So it's nice how Islam is Absolutely. just grow into the society. Yes. Exactly, and that's a good way to put it. Yeah. Growing, yeah. Thank you. Thank you very much for visiting us. Yes, Appreciate you're it. welcome. If you ever come to KL, give us a call. Will do. Okay. Will do. InsyaAllah solat pun dah selesai. Teruskan pengembaraan kita. Alright, thank you. That's Alright. Siang pun dah melabuhkan tirainya. Seperti kebanyakan rakyat Malaysia yang lain, kita mesti nak pergi melawat pasar malam yang berdekatan. Mana-mana je kami pergi, pasti ada yang menegur dan ingin berinteraksi. Ramah je diorang ni. Dari tempat saya menginap ke lokasi tapak pasar hanya mengambil masa 10 minit jika berjalan kaki. Mana lagi kalau bukan kembali semula ke Cuba Street. Kawasan-kawasan berkonsepkan ruang terbuka seperti ini menjadi lokasi tapak food truck menyediakan street foodnya. Ia sudah menjadi fenomena yang mendapat tempat masyarakat amnya. Puas jugalah menapak sampai juga akhirnya ke tempat yang dituju. Alhamdulillah, kebetulan hari ini Jumaat dan tiap-tiap Jumaat dekat Cuba Street ni dia ada night market. Dia buka daripada pukul 9 sampai pukul 10.30 malam. Sebab kat sini dia punya waktu sama tu siang dia panjang. Jadi ni baru nak gelap ni, baru pukul 9 lebih. Tengok kat dalam ni. Thank you. Macam ni lah budaya dia kan. Semua orang jual makanan kat sini, beli makanan, duduk dekat tepi-tepi. Baju ada, semua ada. Bukan saja kita dihidangkan dengan pelbagai juadah makanan, hiburan pun turut disediakan. Kira macam tempat asal bakat lah ni. Tambah bestnya, dapat lepak makan sambil layan tengok mini konsert secara santai dan percuma. Saya kemudian dia berjanji untuk berjumpa dengan Zaid di lokasi seterusnya ni. Katanya ada acara menarik yang menanti. Gimana ni? Hari ni kita nak pergi tengok flatmate aku, dia ada show. Dia cover lagu-lagu James Bond dalam jazz punya variation lah. Oh. So ni part of Fringe punya festival punya performance. So nanti kita akan tengok dia perform. Seronok juga sekali-sekala dapat dengar lagu popular filem James Bond secara instrumental. Dia kreatif lah juga komposisi medley yang diorang mainkan ni. Jangan ke mana-mana, kita sambung semula pengembaraan di Kota Wellington selepas ini. Memang tak susah kalau nak cari makanan halal di Wellington ni. Ikut selera anda saja. Dan jangan bimbang, sajian Asia pun mudah dicari. Alhamdulillah, perut pun dah kenyang. Kalau cerita bab-bab soal makanan dekat Wellington ni memang tak ada masalah. Kebanyakan restoran kat sini dia jual daging yang halal. Kalau rindu makanan Malaysia, makanan Melayu pun banyak juga nampak ni. Dia ada Little Penang, dia ada sate kajang. Jadi kau sampai Wellington ni, singgah Little Penang. Nampak ni, TripAdvisor. Dan senang nak dapat ni. Kita teruskan pengembaraan kita. Saya disarankan ke Fidel's Cafe yang terletak di Tiaro, Sekarang ni saya Cuba berada dekat Street. Fidel's Cafe di Cuba Street. And kalau dekat Cuba Street ni, Fidel's Cafe ni dikira macam jantung tempatnya, the heart of Cuba Street. Tell us a little bit about yourself. How did the title, The Unofficial Mayor of Cuba Street, how did that all happen? Well, I guess it comes through being in the street and business here for 24 years, and it was passed on to me by a gentleman, Nelson Nuns, who has operated a store across the road in Cuba Street for 60 years, and he passed away 3 years ago. So there was a ceremony that was decided from a few different shop owners in Cuba Street that it should be passed on to me. Wow. So it's a bit of it's an ongoing joke, really. And then it stuck. It's a well-known ongoing joke. Yeah, exactly. Yeah. I know, and I don't get paid for it. God damn it. Anyway, but so I have a lot to do with Cuba Street. Obviously, been here for 24 years. Before I had Fidel's Cafe, I used to own a wee pizzeria, a Mexican cafe called Little Gringos. Okay. Which Was was it here. here? Yeah, it was here. Okay. So where you walk into the cafe now,
was our bedroom. So we used to live where the kitchen, where these toilets are, and where the kitchen is, where you walk up to the servery. Right. That was our bedroom. So we used to just close one door and walk straight into the cafe. What year was this? When was this? This is back in 1991. Okay. So as the unofficial mayor, what's your hope? I just want to see Cuba Street just keep blossoming as it is. I don't want to see any McDonald's or Burger Kings or anything, any chain stores move into Cuba Street, because that will ruin it completely. So we fight hard, and it's all about young people, small businesses, and just doing a total diverse range of different things, from retail to cafes to restaurants. Great coffee. Yeah, cheers. Awesome. Baru saja beroperasi, rumah setinggan ni telah dibaik pulih semula oleh Roger dan menjadi 2 buah kafe yang sangat unik. Ia adalah projek perniagaan terkini yang semakin hari mendapat tempat komuniti tempatan. Memang lain macam tempat ni. So this is it. This is it. Oh, cantik betul This is tempat. a little bit of Cuba, Yes. Wellington. Ini dia abang kata dia ada Cuba di dalam Wellington kan. Kalau kat sana Fidia tu lebih pada kafe, kopi apa semua. Kat sini ada tempat makan. Tapi yang betul-betul cantiknya kat sini dia macam 2 rumah tau. Rumah yang macam rumah dah lama tapi warna-warni. Tu dalam dia dengan lukisan dia, dengan perhiasan dia memang cantik. Roger, Awesome. you're the man. Excellent. Okay, Nice now to we meet can you guys. continue. Yes, nice to meet you too. Yeah. Thank you so much And for everyone everything. from Malaysia, check out Wellington. Yes. Love it. Meet the unofficial mayor of Cuba, of Cuba Street. Nice to meet you. Yes. guys. Yeah. Thank you so Awesome. much. Take care. See you guys. Maka berakhirlah pengembaraan saya di ibu negara New Zealand. Sifat ramah dan artistik masyarakatnya, apatah lagi sempat bertemu dengan rakan lama, suatu pengalaman yang sangat memujakan. Semoga segala memori manis akan terus tersemat di hati. Terima kasih New Zealand Tourism di atas kesempatan yang diberikan. Hingga kita bertemu lagi di episod yang akan datang. Ingat, jangan jadi pelancong, jadilah pengembara. Assalamualaikum. Jumpa lagi.